Assalamualaikum dan selamat malam semua. Hari ni masuk hari ke berapa ya saya buat YouTube sebagai YouTuber. Kalau tak silap saya masuk bulan ke, saya start daripada bulan 11 11 12 1 2 3 4 5 6 6 7. Bermakna dah 9 bulan dah saya buat YouTube. Tapi saya masih belum lagi layak untuk monetize. Dia ada dua syarat. Syarat pertama, kena 1000 subscribe. Yang tu saya dah cukup. Syarat nombor dua, dia perlu 4000 jam tontonan. Okay, so untuk dapat 4000 jam tontonan ni sangatlah sukar sebenarnya. Kerana kita bukannya ada konten-konten yang menarik sebenarnya. Dan kita nak tampil di hadapan kamera pun, nak bercakap pun secara lancar, secara teratur pun teragak-agak lagi sebenarnya. So sekarang ni tak apa, nanti lama kelamaan benda tu akan, yelah, akan bertambah baik lah. Okay, so malam ni saya nak buat satu video. Video ini merupakan salah satu, orang kata salah satu apa ni, side income lah sebenarnya. Kami jual roti soseh. Roti soseh meleleh. Kami namakan roti soseh meleleh. Tak adalah mahal mana pun. Harga dia lebih kurang dalam RM1.50 je di pasaran. Tu je harga soseh tu. Sebatan kata saya. Tapi kami sebatan tu kami belah dua. Dia panjang macam tu. Dia panjang sebatan tu tapi belah dua. Okay. So far kalau pagi ataupun tengah hari ataupun petang makan roti sosis ni dan air teh pun dah okey dah. Dah kenyang dah. Kalau kena 2 biji lagilah kenyang sebenarnya. Tak payah makan nasi dah. Untuk buat roti sosis ni, selauli apa semua tu, okey, yang tu saya tak nak cerita. So sekarang ni saya lebih fokus pada cara kita nak masak ataupun proses pembakaran roti sosis kami. Okey, untuk roti sosis ni kalau tak silap saya, isteri saya kata dia perlukan 20 minit. So sekarang ni masa tinggal lagi 10 minit. Jadi video ni mungkin dia punya masa tontonan tu akan based pada 10 minit ke atas. Lebih kurang macam tu lah. So far apabila kita dah ada satu video 10 minit sebenarnya, dan sekiranya penonton menonton video kita 10 minit, okey, katakan full 10 minit, okey, kita ambil contoh yang paling mudah. 10 orang menonton, kita ambil contoh yang paling mudah, 6 orang menonton video kita 10 minit full. Okey, so bermakna masa tontonan dah hampir 1 jam. Tu yang saya kata video panjang sebenarnya dia memberi satu impak yang besar kepada masa tontonan kita. Masa tontonan kita untuk menaikkan, ialah masa tontonan kita. Okey, dalam masa 10 minit ni saya cuba, ialah sembang-sembang santai-santai. Kita tak nak belorak, orang kata dalam bahasa Kelantan, lorak-lorak, gopak. Dalam bahasa luar sebenarnya gopak-gopak lah, kita tak nak lah. So kita santai-santai. Yelah, buat roti sosis ni. Okay, roti sosis ni buat masa ni saya pasarkan di dua lokasi. Okay, lokasi pertama yang saya pasarkan roti sosis meleleh ni, saya letak di Kenting. Di Kenting, salah satu pejabat kerajaan di Macang, iaitu di Pejabat Tanah. Okay, di Pejabat Tanah. Okay, dan lokasi kedua saya letak roti sosis ni di gerai. Untuk sesi malam saya letak di gerai, di gerai nasi air dingin. Okay, air dingin di hadapan Ekon Jaya Kok Lanas. So far setakat ni lah sambutan. Okay, sambutan roti sosis kami ni sangat-sangat memberangsangkan. Okay, oh, pendek cerita, pagi letak roti sosis, petang
collect dia punya, saya punya sale. Alhamdulillah lah, so far habis. Dan kadang-kadang kalau tak habis pun tinggal satu ataupun dua, lebih kurang macam tu lah. Okay, yang sebelah malam pula kat nasi ID ni pun lebih kurang sama. Dia punya rekod boleh katakan dalam seminggu saya letak tu, hanya satu ataupun dua malam je tak habis. Tak habis pun bukan banyak, dalam satu ataupun dua, lebih kurang macam tu ya. Ini sebenarnya satu, yelah, syok lah apabila kita cuba nak berniaga. Tapi bukan tapi, apabila kita cuba nak berniaga dan hasilnya sangat memberangsangkan. Permintaan selalu ada. Kawan-kawan sentiasa support. Itu yang kita suka. Adik-beradik pun sama. Jiran-jiran tangga pun sama. Semua support peniaga roti sukses kami. Okay, so far setakat ni kami punya kuantiti sehari lebih kurang plus minus 50 biji lah, 50 biji roti sosis. Okay, 50, kalau bahasa Kelantan 50 butir lah. Okay, 50 biji roti sosis kami. Okay, lima puluh biji pun dah okey apa, lima dah boleh dah. Yelah, kalau dah maintain, kalau boleh maintain sebulan 50 50 50, tiap-tiap hari 50 50 50, lama kita rasa pun dah semangat apa semua untuk dapat maintain ni. Sebenarnya yalah, kami kena jaga kualiti, kami kena penuhi permintaan. Memang peringkat awal kami buat roti sosis, ada yang kata sos tak banyak, mayonis tak banyak, lepas tu roti kecil, macam-macam lah kita terima kritikan daripada kawan-kawan apa semua. Dan kita yalah, kita penambahan baik, kita buat penambahan baik. Dan selepas kita tolak costing pun masih ada lagi untung. So far yalah, benda boleh kita buat penambahan, kita teruskan dengan penambahan baik. Dan hasilnya, sambutan daripada kawan-kawan sangat memberangsangkan. So sebenarnya malam ni adalah satu malam sejarah untuk kami dalam perniagaan roti sosis ni. Kerana malam ni kami menyiapkan roti sosis dan roti apa satu lagi, roti chicken floss. Okey, jumlah keseluruhan dia 100 biji. Ni dah ada orang order dah ni. 100 biji dah ada orang order. Lepas tu untuk letak di dua lokasi tu, jadi kena uli lain lah. Bermakna lebih daripada 100 malam ni. Saya jangka mungkin 120. Saya jangka lebih kurang macam tu. Apa pun kita tengok production nanti dalam pukul berapa, pukul 3, pukul 4, barulah kita tahu berapa result-nya. Hampir 8 minit dah saya santai-santai borak ni. So saya tengok pada masa di sini, masa di apa ni, di dapur ni ada lagi lebih kurang 4 minit, lebih kurang macam tu. So dalam masa 4 minit ni saya nak lagi berinteraksi dengan kawan-kawan, dengan sahabat-sahabat, dengan pendengar-pendengar, dengan penonton-penonton untuk saluran channel YouTube Nazreno. Okay, sambil-sambil tengok tu, sambil-sambil telan air liur tu, apa salahnya kalau you all tekanlah button subscribe, tekan button loceng, tekan button like, tekan button share, dan masukkan komen. Letak komen-komen yang positif, jangan komen-komen negatif. Komen-komen positif ya, pasal satu dunia nanti akan lihat komen-komen kamu tu. Dan yelah, sekiranya tuan-tuan ada idea ataupun benda yang boleh saya tu recommend kalau ni lagi cantik pemandangan ya. Tak, ni nampak macam statik lah, tak syok mana. Saya kena adjust kamera ni.
agak-agak korang, berapa ya harga roti sosis meleleh kalau kat sebelah luar? Agak-agak. Sekiranya korang tahu, tulis di ruangan komen ya. Nak tahu juga harga kat, harga pasaran kat luar tu macam mana. Lebih daripada RM1.50 ke, kurang daripada RM1.50 ke. Tapi saya rasa harga yang kami tetapkan di RM1.50 ni dah cukup-cukup murah sebenarnya, dan mampu dibeli oleh, tak kira lah, oleh budak-budak pun mampu beli sebenarnya. Kanak-kanak pun, bukan kanak-kanak lah, remaja, remaja pun mampu beli. Harga mampu beli. Best apa kalau roti sosis kami dapat pasarkan kat, yalah, kat apa ni, kat kedai makan yang famous ke, bukan famous lah, kedai makan yang ramah pelanggan. Best tu. Saya sebenarnya tengah mencari lagi, tengah mencari peruan untuk memasarkan roti ni di, yalah, di banyak lokasi lagi sebenarnya, di banyak kedai sebenarnya. Saya cuba sedikit demi sedikit, kadang-kadang sambil-sambil saya pergi minum, saya tanya boleh tak, kata kalau kita nak letak roti sosis. Ada yang bagi respon, kata boleh, tak ada masalah. Letak pagi tengah hari, main collect lah berapa dapat sale. Lebih kurang macam tu lah. Dah bunyi dah. Okay, dah bunyi dah. So mana roti sosis kami dah masak. Okey, apapun, terima kasih kerana mendengar rintihan ataupun kritikan ataupun coretan ataupun cerita-cerita ataupun apa, sembang-sembang, sembang-sembang daripada saya. Jangan lupa subscribe channel saya, channel Nazrino. Selamat menonton dan tak boleh nak jamu selera. Benda ni nak jual. Okey. Okey, bye-bye semua. Assalamualaikum.